Ya, ya, pakai mas. Nanti polis ambil, pakai mas. Chan beli apa hari ini, Chan? Beli apa? Etromen pula. Mending kok. Ya Allah, nak berhenti makan kena beli etromen dia dulu. Oh, nak beli baju dia dah pau topi dah. Dia dah pau topi dah ni. Sebelum makan. Etromen dia nampak kereta ni pula, dia nak kereta pula. Boleh?